Kak, saya cari amway 2 inci panjang tapi saya tak nak jalan nama Hypertech. Ada lah kak? Amway Hypertech? Ada? Selain Hypertech, ada Hypertune? Dia company sama je dengan Hypertech. Ketahanan memang tak payah cakap, memang dah tahu lah kan. Warna yang ada kalau silver je. Dia dapat sekali boost, getah arm, batang sub. Yang penting, dia PNPY lah. Y15, Y16. Boleh. Kak, Rizal ni kurang kak. Kalau saya Rizal lain ada kak? Ni Hypertune GP3. Kalau nak Rizal lain, jom tengok sana. Okay, ada GP3 dengan GPX. Ni ada dua design lah. Hypertune kat dua-dua. Harga pun sama, RM359. Boleh lah kak. Salam saudara lah. Tak sabar lah ni.